Video hari ini kita nak discuss berkenaan dengan agreement to purchase ataupun ATP. Dia akan bentangkan oleh lawyer yang bekerjasama dengan Hebat Realtors, Syazwani. Oleh kerana video ni panjang, apa yang saya lakukan ialah saya separatekan kepada bahagian-bahagian. Jadi insyaAllah you guys boleh refer kepada playlist dengan klik link di atas. Nama saya Abdul Rashid Coach Atana. 66% ataupun 2/3 daripada orang yang menonton video ni belum lagi subscribe channel ini. Sekiranya you like tips untuk menjadi perunding hartana berjaya serta pelaburan hartana yang berbaloi, jangan lupa untuk subscribe, tekan butang notifikasi, thumbs up, share serta like. Okey, yang ini okay, sebelum sign ATP, apa yang perlu tuan-tuan dan puan-puan lakukan? Yang pertama, step pertama pada saya adalah check status property tu. Sama ada property tu freehold ke leasehold ke, sebab semua benda ni dia akan mempengaruhi masa, mempengaruhi orang panggil apa tu, kebarangkalian kes ni nak selesai dalam masa berapa lama, kebarangkalian kes ni nak selesai 80% ke 100% ke, macam tu lah. Lepas tu ada caveat ataupun ada apa-apa problem, in case paling best sebenarnya first step tu kalau boleh, kalau saya tak pasti agent macam mana, tapi kalau saya ni, saya prefer kalau kita ada land search. Sebab bila ada land search, semua benda tu kita boleh nampak lah. Kita boleh nampak status, kita boleh nampak ada caveat ke tak, kita boleh nampak ada isu pengambilan tanah ke tidak. Itu benda-benda yang ni, benda-benda yang basic kita boleh nampak kat land search. Kita boleh nampak berapa tahun tanah tu telah dipindah milik kepada penjual. So kita nak tengok RPGT punya isu. Lepas tu yang keduanya nak tengok sama ada tenancy agreement ataupun tidak. Ataupun sekarang ni kalau tak ada tenancy pun sebenarnya ada orang lain duduk, adik duduk, kakak duduk, makcik duduk, tak nak. Tiba-tiba dia orang tak nak keluar. Benda-benda macam tu kena alert lah. So in case kalau sebab saya banyak jumpa kes-kes yang orang lain duduk dalam rumah tu tak nak keluar. So dia jadi makin panjang, kita kena minta legal possession daripada court untuk evacuate tenant dalam tu. So benda-benda tu kita kena alert untuk memudahkan kita di hari kemudian lah. And then yang keduanya, yang seterusnya adalah sama ada penjualan with or without furniture. Sebab ada beberapa kes yang saya jumpa, basically biasanya pembeli datang ke rumah, tengok rumah, dia akan cakap apa yang awak tengok ini yang awak beli. So in case apa yang awak tengok, apa yang beli, ada furniture, ada pintu, ada kipas, semua kena cakap, kena record apa benda yang ada semua macam tu. Lagi best boleh tangkap gambar lah macam tu. Tapi kalau dia kata okay, apa yang awak nampak awak beli, tapi TV tak termasuk, sofa tak termasuk, maksudnya orang panggil apa tu, fixtures yang boleh angkat, yang boleh movable furniture semua tu tak dikira, itu semua kena masukkan dalam ATP lah. So nanti bila kita nak buat agreement, saya boleh confirm terus listkan apa yang consider as benda yang termasuk dalam penjualan rumah ni ataupun tidak macam tu. Sebab saya ada beberapa case, kita tengok as is well as basis, siap cakap okay awak dapatlah apa benda ni yang basic-basic semua, apa yang kita nampak kita beli kan. Tiba-tiba bila dah sign agreement, dia pergi cabut pintu, tukar pintu biasa, dia pergi cabut grill, dia tukar grill biasa, kipas semua dia tukar. So benda macam tu yang kita tak nak ada masalah di kemudian hari ni. Lepas tu yang ketiganya RPGT issue. RPGT issue ni kalau misalnya dia akan tanya, biasa memang lawyer akan terangkan, tapi lagi baik kalau kita boleh confirmkan dengan vendor awal-awal berapa jumlah cukai yang mungkin akan dikenakan kepada kepada vendor. Cuma sekarang ni kalau tak silap saya, sampai bulan 6 tahun 2021
ada tiga pengecualian untuk rumah kediaman. Tiga kali pengecualian rumah kediaman. Kalau dulu sekali seumur hidup. Sekarang kalau tak saya memang tiga kali seumur hidup. Maksudnya penjual bila jual rumah tak kira keuntungan dia berapa, dia still dia boleh dapat pengecualian, pengecualian macam tu. So benda-benda ni yang kena alert lah. Lagi satu cara pengurangan adalah dengan tolak kos-kos renovation, minta minta penjual alert yang masa dia beli hari tu berapa kos dia beli, ada stamp duty berapa, ada renovation ke tidak. So benda-benda tu boleh boleh pengurangan lah. Salah satu cara untuk mengurangkan, tapi saya tak nasihatkan lah, cuma sebab biasa klien kata, apa kata kalau kita turunkan harga dekat sale and purchase agreement. Tapi akhirnya duit tepi bayar lebih sikit lah. Tapi benda macam tu kita tak advise. Satu lagi, pertama sebab dia of course lah dia tak cakap benda yang betul dalam agreement kan. Susah kemudian hari kalau misalnya ada apa-apa isu. Yang keduanya, LHDN ni walaupun harga kita macam tu, dia akan tengok juga value semasa. Even kita letak RM1 pun dekat SMP kita, tapi kalau value semasa sejuta, dia akan ikut yang sejuta tu. So, so bentuk ada salah satu cara, tapi kita tak advise untuk buat macam tu lah. Okay, yang kedua yang pasal check, vendor punya status. Okay, vendor punya status ni yang paling penting adalah bankrupt. Sama ada dia bankrupt ataupun tak. Sama ada dia, sebab ada orang ni kita memang tak boleh nampak dia bankrupt ke tak melalui muka dia kan. So kita kena tanya. Bila kita tanya, saya tak tahu art of benda ni sensitif tau. Even lawyer nak tanya pun biasa kita orang takkan tanya, kita orang akan hantar, kita orang akan bagi dia sign satu surat, statutory declaration. Okay cik, yang ini mengesahkan yang cik tak ada bankrupt, tak ada apa-apa surat yang mengatakan cik akan disaman, semua macam tu. Tapi kalau misalnya ejen, mungkin dia ada cara dia lain lah untuk tanya macam mana, ada tak bankruptcy proceeding yang akan dijalankan ke atas dia, ataupun ada tak yang memang dia akan tahu, yang memang dia akan membuatkan orang tu, dia tu jadi bankrupt ke apa kan. Nah, kalau boleh siasat part yang tu, sebab once bankrupt, dia punya kes boleh jalan, tapi susah sikit sebab kita kena minta kebenaran daripada jabatan insolvensi, kita kena minta kebenaran daripada bank, semua benda-benda tu kita kena kena susunlah dia punya jadual macam ni, dia punya prosedur dah berbeza macam tu. Yang keduanya, redemption sum dia lesser than dia punya, mesti redemption sum dia less than dia punya purchase price. Sebab kita tak nak, if contohnya redemption dia lebih tinggi daripada purchase price dia. Purchase price RM200,000, redemption RM250,000. Penjual nak top up lagi RM50,000. Boleh ke tak boleh? Ha? Benda macam tu, kalau boleh elakkan kes-kes macam tu. Tapi kalau misalnya dia kata dia yakin boleh, okay, bagi saya dulu yang top up tu, ha, macam tu. Kalau confirm boleh top up, then kita boleh proceed lah. Sebab in case macam nak pakai duit siapa kan, kalau misalnya dia tak boleh bayar, nanti kan dah tergantung, cancel. Cancel, masalah cancel ni memang boleh cancel kes-kes SNP ni. Tapi kesian juga tau, sebab benda boleh cancel awal-awal, nak cancel tengah-tengah kan. Lawyer dah buat kerja dah, nak claim sikit legal fee dah. Rasa bersalah je lah sebab keluarkan duit tapi tak dapat apa-apa, ha, macam tu kan. Tapi seboleh-boleh kena alert lah benda-benda macam tu. Lepas tu, no other legal agreement executed previously with any other property, with any other party. Sorry, typo-typo sikit tu. Legal agreement ni maksudnya macam contohnya dia buat ATP dengan orang lain. Ataupun selain daripada nama ATP, booking form, option. Lagi teruk SMP, dia dah buat dengan orang lain. Tapi dia still buat sign ATP dengan orang lain juga. So benda-benda macam ni kena advise vendor, kena make sure sebelum ni memang dia tak ada previous dealing dengan siapa-siapa. Dealing tak apa, tapi yang sign-sign tu, tu yang macam susah sikit lah. Yang kedua, yang step ketiga untuk check purchaser punya status. First of all, check dia punya loan eligibility dia. Maksudnya, kalau dia ni apply loan, boleh lepas ke tak? Ataupun mungkin boleh lepas, mungkin tak boleh lepas. Benda dia macam tu, kita boleh check kan. Kalau misalnya gaji RM1,000 tapi nak beli rumah
RM500,000 boleh lepas. Ah, benda macam tu kita kena kena tapis dululah. Lepas tu kena cakap dengan dia, cukup tak? Oh, contohnya loan dia memang cukup-cukup untuk jual beli rumah. So cukup tak untuk bayar deposit ataupun bayar lawyer punya kos? Sebab saya ada satu kes apa dah jalan ni, dah bayar redemption semua everything. Tapi pembeli tak boleh nak bayar lawyer punya kos. Bila tak boleh bayar lawyer punya kos, tak boleh jalan, dia stuck kan? Dia kata nak cancel case. So benda macam tu jadi jadi isu lah, sama ada lawyer yang nak berkorban, kena tunggu sampai semua settle ataupun macam mana. Sebab vendor bila dia tak bayar kos, lawyer tak kisah sangat tau, sebab lawyer boleh ambil daripada balance purchase price. Tapi bila purchaser tak boleh bayar kos, yang tu kita orang pening sikit. Sebab kita nak ambil duit daripada mana? Memang memang susahlah, sebab duit bila tak ada, memang susah. So benda-benda tu kita kena tekankan kepada pembeli. Kalau misalnya tak masuk dalam loan, loan dia punya legal fee semua tu, berapa? Sebab tu kita perlukan quotation tu kan, untuk kita cakap dengan pembeli, bersedia tak nak bayar amount this amount, this amount macam ni. Kalau tak, itu kira bukan nasib lah. Kalau tiba-tiba tengah-tengah jalan tiba-tiba dia kata dia tidak ada duit, itu bukan nasib lah kiranya untuk kita proceed dengan benda lah tu. Lepas tu yang ketiganya, willing to buy even without loan approved. Tanya purchaser. Kalau loan tak lepas boleh ke bayar semua? Ada ada purchaser sebenarnya ada duit, tapi dia sayang nak guna duit cash dia, dia pakai loan. Ataupun dia nak tak nak nampak yang dia tu kaya sangat, dia pakai, dia gunakan loan untuk tengok yang dia tu ada komitmen yang banyak lah. Lepas tu ada yang memang macam mati-mati nak nak property ni, sebab ada sentimental value ke apa ke. So benda-benda macam tu kena alert. Yang ke seterusnya adalah check documentation. Okay, sebelum ni check dulu IC dia, minta previous SNP, minta copy title, minta latest redemption statement, quit rent assessment, utility bill, dengan check dokumen untuk loan application semua dah lengkap ke tak. Sebab bila kita dah sign ATP ni, kita ada masa singkat dalam masa 14 hingga 21 hari untuk sign SNP, untuk apply loan semua everything. So once benda ni semua dah settle sebelum sign ATP, so kita tak payah risau. So lepas sign je kita terus boleh apply, terus boleh hantar kat lawyer semua macam tu. Nanti kalau misalnya dokumen tak complete, bila kita dah sign ATP, nak kumpul dokumen je sampai 7 hari, 8 hari. Tu yang buat drag lagi masa, lawyer nak siapkan SNP tak sempat, loan application nak approve pun lambat. Macam tu lah. IC of course lah, sebab kita gunakan IC untuk confirmkan dia tu warga negara ke bukan warga negara ke. Lepas tu previous SNP ni penting, sebab kadang-kadang ada kes dekat Selangor dengan Kuala Lumpur ni, dia nampak macam bukan rumah murah, harga RM200,500, RM300,000, dan tiba-tiba bila kita hantar konsen untuk pindah milik, rupa-rupanya rumah murah. Then one of the way, selain daripada check dengan LPHS, sedangkan sebab LPHS kena lambat sikit kan, untuk memastikan rumah ni ada rumah murah ataupun tidak, ialah melalui first principal SNP tu. Kadang-kadang kita boleh nampak kat situ, oh ini adalah low cost house ataupun medium cost house. So benda macam tu akan memudahkan kita dan tak membuatkan klien gaji RM7,000 tapi nak beli rumah murah, susah sikit kan, sebab rumah murah kena RM5,000 dan ke bawah macam tu kan. Lepas tu copy title, copy title ni pun penting juga, sebab in case kalau tak ada land search, actually kalau nak bagi saya pilihan copy title dengan land search, saya lebih pentingkan land search. Tapi copy title ni dia just in case kita tak ada land search, kita boleh nampak lah fully apa benda tu ada sekatan kepentingan ke tidak. Contohnya boleh dijual ke tak, sebab ada kes contohnya untuk tanah kurnia ataupun kes yang state government approval, dia tak boleh di let go dalam masa 5 tahun daripada daripada tarikh grant dikeluarkan. So benda tu kita kena alert sikit lah untuk kita bagi full advice macam tu. Lepas tu latest redemption statement, ni nak menunjukkan yang betul redemption statement tu kalau boleh less daripada purchase price. So ataupun kalau misalnya cukup-cukup, contohnya redemption RM200,000, purchase price pun RM200,000. So benda tu yang kita nak advise client untuk sepatutnya jual tinggi sikit ke atau macam manalah. Lepas tu quick run dengan assessment. Assessment ni penting untuk confirmkan alamat. Sebab untuk kes-kes loan,
dia akan ikut assessment. Contohnya dalam dia punya letter offer, dia akan ikut assessment. SNP kita kalau misalnya lain dengan assessment punya alamat rumah dekat SNP dengan alamat rumah kat assessment lain, bank akan minta betulkan. So dia dah macam 2-3 kali kerja lah. Utility bill ni just untuk kita punya precaution lah, in case kalau misalnya dia bayar 2-3 ribu apa tunggakan macam tu kan. So kita mungkin boleh gunakan deposit untuk bayar benda-benda yang yang tak settle lagi ni, macam tu. Dan application document macam saya cakap lah, dah lengkap semua. So bila dah sign ATP tu, automatic dah boleh terus submit application. Macam terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan loceng notifikasi, thumbs up, like serta share. Kita jumpa lagi di video akan datang.